Okay. Hello, assalamualaikum. Nama saya Iman Hafiza binti Syawafiz. Saya kelas 3 Intan. Iman Hafiza 3 Intan. Dengarlah lagu Boneka. Aku ada boneka, bentuknya macam manusia, boleh bergerak-gerak tapi tak boleh berkata-kata. Dia angkat tangan goyang-goyang, dia angkat kaki goyang-goyang, boleh melompat dan menari. Aku ada boneka, bentuknya macam manusia, boleh bergerak-gerak tapi tak boleh berkata-kata. Dia angkat tangan goyang-goyang, dia angkat kaki goyang-goyang, dia boleh melompat dan menari. Okey, cakap apa dek? Terima kasih. Terima kasih. Bye-bye.